Seorang pempengaruh media sosial dituduh di Mahkamah Majistret George Town atas kesalahan mencuri telefon bimbit bekas teman lelakinya April lalu. Bagaimanapun, tertuduh Sarah Leo Ime, 31 tahun, tidak mengaku bersalah selepas pertuduhan terhadapnya dibacakan. Wanita itu didakwa mencuri telefon bimbit bernilai RM2,000 milik Andrew Yip Hu Bank. Perbuatan didakwa dilakukan 26 April lalu di dalam sebuah kenderaan di parkir sebuah hospital di George Town. Kes mengikut Seksyen 379 Kanun Keseksaan dan jika sabit kesalahan boleh dihukum penjara hingga 7 tahun atau denda. Majistret Nadiratul Naim Muhammad Saidi membenarkan tertuduh dijamin RM3,000 dan sebutan semula kes 24 Julai depan.